kita menyokong dan menalu-alukan Malaysia dan Vatican City secara rasmi telah mengadakan perhubungan diplomatik lanjutan daripada lawatan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ke Vatican City. Saya yakin ini akan dapat mengeratkan lagi hubungan antara Malaysia, di mana kebanyakan penduduknya adalah umat Islam, dan Vatican yang merupakan Kristian, Katolik. Di samping itu, kami perhatikan bahawa memang ada banyak isu-isu yang melanda masyarakat Kristian di negara ini, dan kami berpendapat dia seharusnya ditangani melalui perbincangan dan kebijaksanaan pemimpin masing-masing. Dan kami berpendapat bahawa agama tidak seharusnya dipolitikkan demi kepentingan mana-mana pihak.